Assalamualaikum and hello guys. Dalam video ni saya akan ceritakan tentang beberapa fakta menarik mengenai sebuah parti diktator yang terkenal iaitu Nazi Jerman dan juga pemimpin mereka iaitu Adolf Hitler. Check it out. Nazi? Siapa Nazi ni? Nazi ataupun nama sebenarnya iaitu National Socialist ditubuhkan pada tahun 1933. Parti ini membawa ideologi National Socialism ataupun Nasionalisme Sosialisme. Namun, tentera ini ditewaskan pada tahun 1945 oleh tentera berikat dan tentera Soviet. Nazi dipimpin oleh seorang pemimpin diktator bernama Adolf Hitler. Okay guys, siapa Adolf Hitler ni sebenarnya? Macam mana dia boleh jadi pemimpin Nazi? Okay, biar saya beritahu. Adolf Hitler merupakan seorang lelaki kelahiran Austria-Hungary. Hitler lahir dari pasangan Alois Hitler dan isteri ketiganya, Clara Potts. Hitler merupakan anak keempat daripada 6 orang adik-beradiknya. Hitler mempunyai bakat dalam bidang seni seperti menyanyi dan melukis. Macam mana dia boleh sertai Nazi? Sebab dia menyatakan kesetiaan dia hanya pada Jerman. Kita beralih pada fakta yang pertama. Fakta yang pertama, Nazi merupakan pihak pertama yang mengeluarkan larangan merokok dan mengharamkan aktiviti merokok di Jerman. Kalau korang nak tahu, doktor pertama yang mengaitkan merokok dengan kanser paru-paru ialah seorang doktor Nazi. Jadi oleh disebabkan kesan buruk merokok, kempen jangan merokok diadakan di seluruh negara di bawah tapuk pemerintahan Hitler. Hitler juga mengharamkan perokok untuk merokok di dalam kereta api, bas dan tram. Undang-undang ini dibuat bagi melindungi bangsa Arya. Penerangan tambahan mengenai bangsa Arya. Bangsa Arya adalah salah satu bangsa tertua di dunia, berasal dari India Utara dan Iran. Malah menurut Hitler, bangsa Arya adalah bangsa unggulan dan bangsa Jerman merupakan keturunan langsung bangsa Arya. Oleh kerana itu, Hitler memilih salah satu simbol milik bangsa Arya sebagai lambang Nazi. Pengetahuan semua, tentera Nazi yang nampak ganas, yang bunuh ramai orang, sebenarnya gemar menonton filem-filem Disney. Terkejut kan? Sebenarnya tentera Nazi ni dia tak suka tau seniman macam lakon ke, penyanyi ke, tapi dia orang menyukai hasil seni. Tambah lagi filem Hollywood. Walaupun filem Hollywood ni merupakan hasil kerja seteru mereka, Amerika. Satu lagi benda menarik tentang filem Disney yang diorang suka tengok ni ialah filem kegemaran mereka, iaitu Snow White and the Seven Dwarfs dan juga cerita King Kong. Sampaikan Menteri Propaganda Nazi Dr. Joseph Goebbels menghadiahkan 12 filem Mickey Mouse kepada Hitler bersempena hari jadinya. Betapa besarnya pengaruh filem ni, sampaikan Nazi pun buat filem sendiri. Walaupun pihak Nazi ni dah bunuh ramai orang, kejam, tapi mereka ni sangat-sangat membenci kekejaman terhadap haiwan. Buktinya, banyak undang-undang diluluskan bagi melindungi haiwan-haiwan. Dan pihak Nazi ni sangat menyayangi haiwan, tak kiralah haiwan tu jinak ataupun liar. Dan mereka melindungi haiwan dengan mengharamkan aktiviti pemburuan. Bahkan aktiviti penyembelihan pun akan dipantau dengan ketat. Bagi haiwan yang tercedera, terluka ataupun memerlukan perawatan,
mereka akan dijaga sebaik-baiknya. Dan bagi mereka yang berlaku kejam terhadap haiwan, anda tidak akan terlepas daripada hukuman undang-undang. Okey guys, fakta keempat ni sedikit mengejutkan tau. Sebab pihak Nazi telah menubuhkan sebuah agensi pembiakan rasmi yang diberi nama Lebensborn. Lebensborn ni ditubuhkan sebab mereka risau dengan kadar kelahiran yang rendah dalam kalangan bangsa Arya. Jadi bantuan keuangan disediakan untuk wanita-wanita janda dan wanita bujang supaya mereka boleh melahirkan ramai anak. Kemudian anak-anak yang dilahirkan tu akan diberikan kepada keluarga-keluarga yang tidak mempunyai anak. Dan mereka digalakkan untuk melahirkan anak daripada lelaki-lelaki tentera-tentera Nazi sebelum mereka keluar berperang. Fakta yang terakhir, pihak Nazi merupakan pencetus idea kepada penghasilan kereta Volkswagen Beetle. Untuk pengetahuan semua, memiliki kereta mewah merupakan satu perkara yang paling tak mampu di Jerman ketika rabut pemerintahan Nazi. Jadi bila pihak Nazi ni fikir balik, benda tu tak sepatutnya sebab mereka ni parti pemerintahan diktator yang terkenal. Jadi mereka membantu dalam penghasilan kereta Volkswagen. Volkswagen bermaksud kereta rakyat. Jadi dekat situ jelaslah menunjukkan tujuan asal kereta tu dihasilkan. Dan bagi menunjukkan pengaruh Nazi yang besar, mereka mengarahkan mereka bentuk kereta tu, mereka bentuk Volkswagen seperti bentuk serangga. Itu sahaja fakta-fakta menarik yang dapat saya kongsikan mengenai National Socialist ataupun Nazi dan pemimpin mereka Adolf Hitler. Terima kasih kerana sudi mendengar. Silalah berikan like anda, komen and please hit the subscribe button because the knowledge on this YouTube channel is not just for students but for people all over the world. Thank you.